secara keseluruhannya sehingga 2 November 2020 jam 12:30 hari sebanyak 834 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 33,339 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 pula adalah 9,968 kes. Ingin dimaklumkan daripada 834 kes baru yang dilaporkan hari ini, terdapat 3 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara yang melibatkan 1 warga negara dan 2 bukan warga negara yang tiba dari negara Amerika Syarikat, 1 kes, negara India, 1 kes dan Indonesia, 1 kes. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 503 kes telah dilaporkan pada hari ini, iaitu 84 kes daripada kluster-kluster sedia ada, termasuk 42 kes daripada kluster baru, iaitu kluster pusat tahanan sementara Tawau. 292 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 dan 127 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Selangor, 129 kes telah dilaporkan pada hari ini, iaitu 49 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 52 kes daripada saringan kontak rapat kes positif, 1 kes saringan severe acute respiratory infection dan 27 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di wilayah Persekutuan Labuan, 105 kes telah pun dilaporkan, iaitu 91 kes daripada kluster-kluster sedia ada, termasuk 57 kes daripada kluster baru, iaitu kluster tenaga. 9 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 5 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Pulau Pinang, 21 kes telah dikesan, iaitu 14 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 7 kes daripada saringan kontak rapat kes positif. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 20 kes telah dilaporkan, iaitu 7 kes dari kluster-kluster sedia ada, 5 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 8 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di Negeri Sembilan, 16 kes telah dikesan, iaitu 9 kes daripada kluster-kluster sedia ada, termasuk 4 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Gedong, 5 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 2 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di Negeri Sarawak, 14 kes telah dikesan, 8 kes daripada kluster-kluster sedia ada, termasuk 3 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Wisma Sabekas, dan 6 kes lain-lain saringan COVID-19. Di Negeri Johor, 8 kes daripada kluster-kluster sedia ada telah dikesan. Di wilayah Persekutuan Putrajaya, 6 kes telah dilaporkan, iaitu 4 kes daripada kluster-kluster baru, iaitu kluster Seri Dana dan kluster Gedong, dan 2 kes daripada saringan kontak rapat kes positif. Di Negeri Kedah, 3 kes telah dilaporkan, iaitu 2 kes daripada kluster sedia ada dan 1 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di Negeri Perak, 3 kes telah dikesan, 1 kes daripada kluster sedia ada dan 2 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di Negeri Kelantan, 2 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 telah dilaporkan. Di Negeri Pahang, 1 kes daripada kluster sedia ada telah dikesan.